Ramai yang PM tepi kata mereka perlukan lebih Nabil dalam hidup mereka. So sekarang ni korang boleh tengok sebanyak mana Nabil yang boleh tanpa perlu PM tepi lagi. Macam mana tu eh? Lah. Kan kita berdua serentak Jumaat 9 malam. Ah, yelah, yelah. Betul, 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 betul. Musical lawak superstar dengan ceria megastar ministar kan? Wow! Genius. Okay, bye.